Berita menarik hari ini, diasoka.com, Selasa 7 September. Kita mulakan dengan berita empat sekeluarga yang runtung selepas dipercayai terperangkap di dalam rumah yang terbakar dalam kejadian di Taman Hungap, Jalan Nosop di sini awal pagi tadi. Dalam kejadian kira-kira jam 2.30 pagi itu, rumah berkeluasan 55 meter persegi itu musnah terbakar 100%, manakala dua kenderaan Proton Saga dan Pro 2 Alza turut musnah 30% terkena bahang kebakaran. Ketua Zon 1 Kota Kinabalu, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sabah, Penguasa Kanan Bomba Hamsah Isnurdini berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan pada jam 2.52 pagi. Katanya sepasukan 11 anggota dan pegawai dikerah ke lokasi kejadian bersama dua jentera dan van unit bantuan perkhidmatan kecemasan ERMS. Menurutnya, api hanya berjaya dikawal pada jam 3.40 pagi sebelum operasi tamat sepenuhnya pada jam 6.10 pagi. Hamsah berkata semua mangsa sudah dikeluarkan dan diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan selanjutnya. Katanya setakat ini punca kejadian dan jumlah kerugian masih dalam siasatan bahagian forensik JBPM. Dalam pada itu, dua daripada tiga sekeluarga yang rentung selepas terperangkap di dalam bilik di sebuah rumah terbakar di Taman Hungap di sini ditemui saling berpelukan. Lebih menyayat hati apabila seorang lagi mangsa yang dipercayai cuba menyelamatkan keluarganya turut rentung selepas jeriji tingkap di bilik berkenaan gagal dibuka. Malah ibu keluarga terbabit turut didapati terperangkap di dalam bilik air berhampiran bilik tidur berkenaan. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sabah Muhammad Ali Ismail berkata kebakaran mengorbankan empat sekeluarga membabitkan dua beradik serta bapa dan ibu berusia lingkungan 15 hingga 50 tahun. Berita seterusnya, kaki tangan yang hadir bertugas di semua jabatan dan agensi di bawah Kementerian Kerja Raya Negeri digalak melakukan ujian kendiri COVID-19 sebelum datang ke pejabat. Bagi memudahkan perkara itu, Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Bung Mukhtar Radin semalam menyerahkan sumbangan kit ujian kendiri RTK kepada jabatan dan agensi di bawah kementerian itu. Katanya inisiatif itu bagi memastikan tempat kerja semua jabatan dan agensi di bawah kementerian berkenaan bebas daripada jangkitan COVID-19. Mengulas lanjut, Bung Mukhtar yang juga Menteri Kerja Raya Negeri berkata, ujian kendiri juga boleh memberi keyakinan kepada kaki tangan bahawa mereka bebas daripada jangkitan COVID-19 sekaligus dapat meningkatkan kehadiran kaki tangan ke pejabat untuk bertugas. Manakala program vaksinasi COVID-19 negeri ini dilihat merangkumi semua golongan termasuklah kepada mereka yang dikenal pasti tidak mempunyai negara atau stateless people. Menteri Kesehatan Khairi Jamaluddin berkata ini memandangkan keutamaan adalah kesehatan awam dan pihak Kementerian Kesehatan Malaysia KKM tidak akan menolak mana-mana individu. Beliau mentafsirkan bahawa tiada yang selamat sehingga semua pihak selamat dengan mereka perlulah menerima vaksin. Baiklah, ini merupakan kupasan berita terakhir dari kami, di mana polis telah melancarkan gerakan memburu seorang lelaki yang disahkan positif COVID-19 dan melarikan diri dari hospital Lahad Datu semalam. Suspek Firdaus Abdul Halim, 30, disedari melarikan diri pada jam 8.07 malam ketika proses dokumentasi dilakukan oleh pihak hospital. Ketua Polis Daerah Lahad Datu, Assistant Commissioner Rohansyah Ahmad berkata suspek dihantar ke Jabatan Kecemasan Hospital Lahad Datu selepas mengadu demam dan hilang deria rasa. Katanya suspek dibawa ke hospital untuk menjalani ujian calitan RTK COVID-19 sebelum disahkan positif COVID-19. Rohan berkata usaha mengesan suspek sedang giat dilakukan dan orang ramai yang mempunyai maklumat diminta untuk tampil menyalurkan kepada polis. Beliau juga berkata, kes disiasat mengikut Seksyen 270 Kanun Keseksaan yang boleh dihukum penjara sehingga 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali jika disabitkan kesalahan. Baiklah, itu sahaja yang dapat kami kongsikan setakat ini. Teruskan bersama kami untuk mendapatkan berita komprehensif hanya di diasoka.com.